Malam ini dimulakan dengan berita baik buat penjawat awam menjelang Hari Raya Aidilfitri. Penjawat awam grade 56 dan ke bawah termasuk kakitangan kontrak, pegawai sambilan harian serta lantikan di bawah MyStep bakal menerima bantuan khas kewangan Aidilfitri RM500. Pesara kerajaan juga tidak dilupakan. Mereka akan menerima bantuan khas RM250. Kenyataan Pejabat Perdana Menteri memaklumkan pembayaran bagi bantuan khas ini akan dibuat bersama pembayaran gaji bulan Mei, iaitu 6 Mei ini. Bantuan khas ini bakal memberi manfaat kepada lebih 2 juta penjawat awam serta pesara. Pengumuman pemberian bantuan khas kewangan pada tahun ini dibuat lebih awal daripada tahun-tahun sebelumnya atas keprihatinan kerajaan dalam membantu mereka membuat persiapan awal menjelang Aidilfitri. Ia bagi menghargai jasa dan pengorbanan penjawat awam dalam melaksanakan tanggungjawab menyampaikan perkhidmatan kepada rakyat, terutama ketika Malaysia berdepan tempoh mencabar.